여기 사또 만다니르 여기 사또 여기 boleh tak? Tak boleh, sekejap mami tolong. Mami help, mami help you. Tunggu, tunggu. Lepas kau pandai. Okay, jom. Masuk. Okay, hui, dia tahu ya. Buka beg. No. Hui, dia bagi beg ke mami dia. Okay, masuk. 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 Go. In. Masuk, sayang. Masuk, masuk, masuk. Cepat dia no, tunggu kau. Penat ya, ada budak kecil, ada baby ni. Tidur pukul 5 pagi, lepas tu ni ajak main. Yeay! Ah, yeay! Ah, yeay! Ayah dia pergi ambil ibu dekat Langat ikut jalan Bukit Ampang. Harap-harap selamat lah ya sayang. Ya, ya, ya. Nak apa? Okey, jom, jom pergi sana. Dia ajak pergi tempat lain. Jom. Ah, sayang mami dulu. Macam mana sayang mami? Sayang mami. One more sayang. Okay. Mainlah. Takut dia. Jump, jump. Jump, lagi mana? Oh, mana? Jump. Okay, nak jump here. Okay. Nak yang mana? Nak. Kecil-kecil pandai, ya? Eh? Yang mana? Which color? Which color you want? That's one mineral. I know, you know. Okay. Orange? Purple? Purple? Okay. Bayar dulu. Pergi bayar. Mana? Eh, Ana, boleh? Mana ada benda percuma? Bayar dulu. Ambil handbag. Ambil handbag. Ma. Ambil handbag. Eh, kena bayar. Ambil handbag. Ambil handbag. Ma. Tak. Sekejap. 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 Dekut dah. Dekut. Minit sikit.
Mami jaga awak daripada malam tadi tau. Kena dukung dengan Mami. Sekejap Mami, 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 Mami. Mami nak sikit. Penatlah jaga adik. Penat. Encik. Dekut ni. Ni encik. Mana? Kenapa tak boleh? Ah, tak nak kawan dia lah. Hidup sendiri. Budak dia. Bye. Kecil aku, ya Allah. Atau turun, turun, kakak nak main. Turun, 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 sini, sini. Turun, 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 turun. Turun. Tu kawan. Kawan. Ni ngantuknya. Apa cut, apa cut. Okay, tangan. Good. Okay. Are you okay? Good. Say good. Good. Adik, di mana tu?